Bapak sayang bosku. Di Bogor tak pandang. Marah. Sayang bosku. Wah. Kamera ke sini dan ke sana. Ya. Meh, pendek dekat mak lah. Sian dia. Ke sini dan ke sana. Ya. Ke sana tu. Cuba awak panggil dia, dia datang tak? Pendek. Pendek. Ayo, ayo. Marilah. Puh. Bobo tak manda. Mai pendek dekat mak lah. Mai. Kan? Merajuk ke? Dia marah tu. Marah tu. Dia buat tak tengok. Okey. Cut. Dia pejam dia buka, pejam buka mata dia.